sehingga kini terdapat 89 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 32 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 238 kes, bersamaan dengan 0.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes-kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 237, iaitu kes nombor 27,478, adalah seorang lelaki warga negara berusia 82 tahun, mempunyai latar belakang penyakit paru-paru obstruktif kronik, buah pinggang kronik dan penyakit anemia dan penyakit jantung. Beliau meninggal di hospital Tawau. Kes kematian 238, iaitu kes nombor 28,215, seorang perempuan bukan warga negara berusia 53 tahun meninggal di hospital Tawau. Kementerian mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka.